Burger memang banyak jenis lah. Macam-macam jenis burger ada. Burger daging ada, cheeseburger ada, double cheeseburger ada. Burger ramlu ada, burger ramlah ada. Macam-macam. Tapi yang saya nak masak ataupun resipi kita yang pertama hari ini, ni dia. Rodeo cheeseburger. Bahan-bahan untuk rodeo cheeseburger. Tu dia. Saya pakai bahan burger yang besar macam ni. Ni kalau beli satu pack dalam RM2 ada 4 biji, 5 biji macam tu. Saya ambil sebiji je lah. Besar, memang besar. Ni king size. Alright. Cheese 2 keping. Telur sebutir. Daun parsley ataupun parsley flake. Parsley yang kering. Daging kisar. Ikut suka nak pakai banyak mana. Bersesuaian lah dengan kita punya apa ni. Kita punya roti burger ataupun bun kita. Saya pakai lebih kurang dalam 150 gram ke 200 gram. Kita ada daun salad ataupun iceberg salad. Tomato sebiji. Bawang besar ataupun bawang Holland sebiji. Itu je. Tak banyak mana pun bahannya. Sekarang ni saya nak campurkan bahan-bahan dalam kita punya daging kisar ni. Kita nak buat punya patty tu. Mana dia sembilan mangkuk. Alright, macam ni. Senang je. Tak susah mana pun nak buat dia punya apa ni, bahan-bahan dia ni. Ambil kita punya patty. Ni telur sebiji. Sekejap pecah je. Senang. Ataupun daging kisar. Ambil kita punya daging kisar. Lepas tu, telur sebiji cukup bersesuaian dengan kita punya daging kisar yang banyak ni. Resepi ni kawan saya lah request. Dia cakap tak nak buat burger ke? Kata wasted. Kita buatlah burger. Tu dia, kita masukkan sebiji telur, kacau je. Masukkan kita punya daun parsley ataupun parsley flake yang kering. Nak masukkan semua pun boleh, nak masukkan suku pun boleh. Up to you. Macam saya masukkan lebih kurang dalam 2 sudu. Bersesuaian. Setengah-setengah orang buat daging burger ataupun patty ni, dia akan letak roti ataupun sebut roti kan. Dia basahkan roti, lepas tu dia masukkan dalam ni. Pun boleh, tiada masalah. Satu lagi, saya pakai telur ni untuk mengikat ataupun untuk pekatkan patty tu. Tak bagi dia hancur masa kita goreng nanti ataupun kita bakar nanti. Tu sebab dia. Alright, dah masuk telur, dah masuk daging kisar, dah masuk parsley. Sekarang ni kita nak buat apa? Letakkan sedikit black pepper. Sebutlah di hitam yang saya kisar sendiri. Jangan beli dalam botol. Sebab apa? Dalam botol kadang-kadang dia ada MSG. Elakkan MSG. Walaupun kita masak western food ataupun western, makanan western, kita masih lagi tidak pakai MSG. No motor, no basikal. Baik. Letakkan sedikit garam untuk merasakan dia. Jangan banyak sangat, agak-agak je. Kadang-kadang kita beli yang apa tu, daging burger yang dah siap tu, kepingan dia tu, memang nipis, tak ada apa sangat dalam tu. Yang macam saya buat ni, macam-macam ada. Ni dia bawang. Bawang saya nak pakai sikit je. Sebab apa? Yang balance-balance sekejap lagi saya nak potong, saya nak masukkan dalam kita punya burger tu nanti. Ambil sikit, lepas tu kita cincangkan. Sebab apa saya buat patty ataupun daging burger ni dulu? Sebab nanti kalau kita dah potong roti mula-mula, roti dah kering, lepas tu bahan-bahan yang lain tak fresh. Ni kita buat kita punya patty ni dulu. Kejap lagi kita potong-potong bahan yang lain pula. Alright. Potongkan bawang besar ataupun bawang Holland. Cincang dia hancur-hancur. Kita nak masukkan dalam kita punya daging burger ni. Ikut sukalah. Setengah orang kadang-kadang dia letak daun sup, dia letak daun bawang, kucai. Banyak jenis, banyak apa orang cakap, banyak version lah, banyak style lah burger ni. Yang saya buat ni rodeo. Sebab apa? Saya pun macam rodeo. Kan? Macam cowboy. Kata western. Alah, ikut suka lah kan. Alright, masukkan dalam kita punya daging burger tu, bawang-bawang yang kita cincang tadi tu. Baiknya kacau kan dia. Saya nak restkan dia sekejap. Kejap lagi kita nak kepan-kepankan dia. Lepas tu, baru kita apa? Bakar dia. Sebelum kita bakar kita punya ni, sebelum kita kepal dia ni, kita nak buat apa? Ni bahan-bahan banyak kat sini. Potonglah. Mari kita potong. Ni biasalah. Daun salad ni kita koyak-koyakkan je. Nampak banyak. Kalau nak pakai banyak, boleh pakai banyak. Tak nak, pakai sikit-sikit pun tak apa. Alright. Bawang. Bawang Holland. Kita potong besar. Potong bawang besar pula. Bawang Holland. Kita potong besar apa? Kita potong bulat-bulat macam ni. Alright. Ikut suka nak pakai banyak mana.
Tak nak pakai banyak, nak pakai sikit pun tak apa. Alright, letak je kat situ. Kejap lagi kita nak pakai. Biasalah burger, letak bawang dalam dia lah kan. Dalam-dalam roti burger tu. Ha, takkan kita nak letak bawang bawah burger pula. Ada lah. Ada orang buat. Jangan ingat tak ada. Alright, tomato. Potong juga. Memang saya buat apa ni. Burger ni memang special lah. Memang mantap lah. Ha, bawang besar banyak. Tomato besar banyak. Salad banyak. Roti pun besar. Ni dia, saya nak potong roti burger saya ni. Ikut suka. Kalau nak bakar dia dulu boleh. Tak nak bakar dia dulu boleh. Lepas tu nak sapukan margarin sebelum bakar dia pun boleh. Ikut sukalah. Kita buat dia lah. Saya pakai pisau yang apa ni? Yang ada gigi-gigi ni. Tu nampak tu besar tak? Kenalah dengan kita punya patty tu kan. Ni dia. Mari Abang Fin ni tunjukkan. Kita kepalkan dia. Oh, tu dia tu. Dia kalau nak best sebenarnya. Masa kita kepal-kepal-kepal ni. Lepas tu kita biarkan dalam freezer ataupun peti ais sejuk beku kita tu. Lebih kurang dalam setengah jam ke bagi dia betul-betul beku. Kita bakar baru dia tak hancur. Sebab apa dia dah terbentuk kan. Macam saya buat ni. Nampak tu. Sesuai tak tu. 150 gram ke 200 gram. Sebab apa tadi masa saya timbang 150 gram. Lepas tu masukkan sayur sikit, bawang sikit apa patut kan. Ha, dah jadi dah. Telur sebiji. Tak 200 gram. Baik. Nampak. Cantik memang. Dah siap dah seketul. Sekarang ni kita nak buat apa? Kita dah boleh masak kita punya Rodeo Cheeseburger. Iha! Ha, tu dia api. Saya nak bakar dulu roti dia. Saya tak sapu pun margarin ke apa tu butter ke. Saya biar dia kering macam tu je. Dah panas ke? Awak dah panas ke? Oh, bercakap dengan kuali biasalah. Eh? Duduk dekat dapur sorang-sorang boring. Nasib baik awak semua teman saya. Cowboy cakap macam tu. Saya. Ada cowboy orang Perak ke? Baik. Masukkan kita punya roti dalam ni. Meh. Satu keping. Dua keping. Padahal sebiji je. Kita belah dua. Masak burger kena ada ni. Oh, ni mesti cantik ni roti ni. Sebab apa saya tertekan macam ni? Supaya dia masak sekata satu lagi udara-udara dapat masuk dalam dia. Baru dia lembut. Oh, cantik. Memang cantik. Kita nak garis-garis macam ni. Oh, menarik. Oh, yang ni lagi menarik. Nampak tu. Tak payah letak minyak ke? Buang sikit dia punya sebut-sebut roti ni. Letaklah minyak sikit. Sebab apa? Kita tak nak apa. Kita punya daging burger ni melekat pula sikit je. Jangan banyak sangat. Cantik. Dua tiga titik yang kena kot. Sikit lagi. Oh. 150 gram dah jadi 200 gram. Buat apa? Nak campur ke? Letak pelan-pelan. Bismillahirrahmanirrahim. Ambil kita punya ni. Letak atas dia. Ni macam pemberat dia. Bukan apa. Kalau tak nanti dia punya jus-jus dalaman dia tu tak keluar. Lepas tu, satu lagi dia akan jadi apa? Dalam tak masak. Macam ni saya buat. Tekan bagi dia berat sikit. Memang cantik. Perlahankan api ataupun kontrol api dia. Jangan terlampau besar sangat. Jangan terlampau kecil sangat. Supaya taklah dalam dia tak masak, luar dia hangus. Macam kita buat ni dah memang cantik ni. Oh, nampak tu. Ada garis-garis lagi. Memang cantik. Kita masak dia lebih kurang dalam 10 minit ke? Kan? 5 minit bahagian bawah, 5 minit bahagian atas ataupun 10 minit. Dah cantik dah macam tu. Memang terbaik. Kita tak nak dia lembab sangat ataupun dia kering sangat. Kita nak daging tu masak dengan sekata. Sekejap lagi dah hampir nak siap, baru kita hiaskan kita punya burger ni. Macam mana? Kena tengoklah kejap lagi. Nampak tu. 5 minit dah hampir berlalu. Nampak dia dah keluar-keluar minyak tu. Mari kita terbalik-terbalikkan. Kita tengok Usha tengok apa jadi. Dah tengok Usha tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak tu. Line dia tu. Tu yang mahal tu. Baik. Kita masak dia lebih kurang dalam 5 minit lagi. Lepas tu nanti kita tengok jadi macam mana kan. Dah habis dah dia punya jus. Saya dah tekan-tekan dia tak berkeluar sangat dalam minyak-minyak dia tu. Sebab dia dah hampir masak. Mari saya terbalikkan dia sikit. Kita tengok apa jadi. Tu nampak dia punya line dia tu. Ni dia. Kita punya roti burger. Lepas tu kita nak letak apa? Kita nak letak salad.
Ikut suka nak pakai banyak mana. Macam saya buat ni, ikut suka saya lah. Ikut suka kakak saya lah. Nampak tu macam banyak. Saya tak nak masukkan cheese ataupun letak cheese atas dia sekarang ni. Sebab saya tengah prepare ni. Kalau kita masukkan cheese atas ni nanti, dia akan jadi hangus. Dia cair, terkena kuali. Jam, parok. Ni bawang. Jadikan dia macam onion ring macam ni. Baik punya. Oh lama. Siapa nak bagi ni? Kita buat sendiri. Tomato. Oh, 2 keping cukup lah kan. Kita punya cheese. Boleh kita letak atas kita punya patty yang kita grill tadi tu. Nampak tu. Nak letak mayonis tak? Boleh letak mayonis sikit kalau nak. Abang, oi. Mayonis sikit. Oh. Baik, sekarang ni kita nak buat apa? Ni cheese keping lagi. Saya nak sediakan pinggan. Sebab saya nak decorate dia dalam satu pinggan sahaja. Letak kita punya roti kat situ. Letak kita punya burger kat situ. Ambil cheese keping. Letak dia punya atas ni. Alright, baik punya. Ambil kita punya patty tadi. Oh, nampak tu. Padamkan api. Nak letak kat mana? Ha, letak atas ni. Panas. Terbaik adik. Burger. Kita decoration sikit. Wah. Ini dia Rodeo Cheeseburger. Saya dah tunjukkan dah bahan-bahan macam mana. Cara-cara nak masak pun saya dah tunjukkan dah macam mana. Kalau tak tahu, kalau terlepas, boleh tengok recap kejap lagi. Ha, ha, ha. Senangnya kan? Tak susah mana. Bajet pun alamak, ciput je. Kalau pergi makan kat kedai macam ni, siaplah. Saya kata macam ni, RM20. Kalau kita buat sendiri, jimat, bersih, sedap, kita sendiri yang tahu.